Tajuk utama 14 Januari, pendapatan pemandu teksi kurang RM20 sehari. Majlis perkahwinan di Kelantan tidak dibenarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Berita Al Hijrah malam ini bersama saya Aziz Arifin. Tunggu masa hantar balik teksi atau kena tarik? itu antara keluhan pemandu teksi yang berdepan pengurangan pendapatan sejak pelaksanaan perintah kawalan pergerakan PKP pada Mac tahun lepas ditambah PKP 2.0 mereka menyifatkan pendapatan harian mereka hanya cukup-cukup makan Karizah Faizal ada laporannya Rata-rata pemandu teksi yang saya temui berkata sejak PKP 1.0 sehinggalah PKP 2.0 nasib mereka tetap sama dan tidak terbela. Memang dah mati. Yang tunggu masa kita hantar balik ataupun tarik balik dia. Ya. Apa company pun ni jemput tak mau tarik balik. Sebab mana dia mau letak dia pergi ke semua teksi company pergi tengok sampai lambat teksi orang sudah pulang balik. Harapan saya kalau boleh kita jangan panjangkan sangat lah PKP ni sebab teruk sangat dia punya apa kesan dia ha, itu lebih perit pemandu teksi yang telah berusia dan hanya memiliki kenderaan yang lanjut usianya tidak mengizinkan mereka untuk menambah baik perkhidmatan kepada e-hailing sebagai alternatif sumber pendapatan lain ditanya mengenai pendapatan harian sejak PKP 2.0 dikuatkuasakan sejak semalam mereka hanya menerima 2 hingga ke 4 penumpang sahaja dalam sehari kerana pelanggan mereka sebelum ini dalam kalangan pekerja awam dan swasta semua 18 ringgit. Berapa orang? Empat orang. Untuk hari ini? Hari ini di Jalan Naya itu ada dua orang. Lepas itu satu trip di Awati Bangsa. Setakat ini 29. Dari pagi, pukul 5 pagi sampai malam pukul 10.30 malam, tiga orang boleh dapat. Itu pun tak sampai RM20. Semua RM4, RM6. Jangan pagi kita datang pukul 7.30. Sampai sekarang, hari satu belum pang. Macam mana? Ha? Semalam, dua orang. Satu empat ringgit, satu lapan ringgit dalam, dalam depan itu saja. Ia sama sekali tidak dapat menampung pembayaran sewa dan permit teksi setiap bulan yang dianggarkan sekitar enam ratus ringgit hingga lebih seribu lima ratus ringgit sebulan. Malah kos sara hidup keluarga setiap hari juga terpaksa dicatu. Laporan Kadiza Faisal, Berita Al-Hijrah. Ordinan darurat memberi ruang lebih luas kepada kerajaan untuk menguruskan pandemik COVID-19 dengan lebih berkesan. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, ordinan itu membolehkan peraturan baru dikuatkuasakan, antaranya mengarahkan hospital swasta untuk menerima pesakit COVID-19. Sebagai contoh, saya boleh tambah lagi. Sebagai contoh, kalau dulu hospital swasta, mereka boleh reject pesakit pesakit covid mereka tak mereka boleh reject boleh tolak katakan lab mereka nak digunakan mereka boleh tolak dan kementerian kesihatan tidak ada kuasa dari segi mengarahkan mereka untuk mengambil pesakit-pesakit covid sebagai contoh di bawah ordinan darurat kerajaan bawah kementerian kesihatan boleh mengarahkan hospital swasta untuk mengambil pesakit covid malah lab mereka pun juga boleh digunakan. Selain itu, hospital swasta juga boleh digunakan untuk dijadikan pusat kuarantin kepada pesakit COVID-19 tidak bergejala. Ia sekaligus mampu menyelesaikan masalah kekurangan katil untuk pesakit COVID-19 yang dibimbangi akan berlaku jika jumlahnya terus meningkat. Sekiranya enggan, pihak berkaitan boleh dihukum denda dan penjara. Bagaimanapun, buat permulaan, kerajaan akan terlebih dahulu menggunakan pendekatan berbincang dengan pihak hospital swasta tanpa paksaan. penganjuran majlis perkahwinan pertunangan dan resepsi tidak dibenarkan di Kelantan sepanjang pelaksanaan perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB arahan itu berkuat kuasa semalam sehingga 26 Januari atau sehingga PKPB ditamatkan. Pengarah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Kelantan, Jahik Datuk Cik Muhammad Rahim Jusuh berkata, ia akan dimaklumkan dari semasa ke semasa bergantung kepada situasi semasa wabak COVID-19. Madlis akad nikah pula dibenarkan diadakan di rumah, masjid atau surau mengikut prosedur operasi standard SOP ketat dengan boleh dihadiri 20 individu termasuk pengantin, saksi, wali serta juru nikah. Pada masa sama semua kursus pra perkahwinan juga ditangguhkan selain perkhidmatan khidmat nasihat atau runding cara hanya dijalankan melalui dalam talian sebarang arahan atau keperluan adalah tertakluk kepada ketetapan yang dikeluarkan Majlis Keselamatan Negara MKN dan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM Ahli Parlimen Gua Musang, Tengku Razali Hamzah disahkan positif COVID-19. Beliau yang sedang menerima rawatan di Pusat Perubatan Universiti Melaya (PPUM) dilaporkan berada dalam keadaan sihat dan stabil serta tidak mengalami sebarang komplikasi. Tengku Razali menjalani ujian saringan baru-baru ini dan keputusannya disahkan positif. Beliau adalah kontak rapat kepada Adun Negeri Abdul Aziz Yusof yang disahkan positif baru-baru ini. Sebelum ini Adun Negeri dan Ketua Pemuda AMNO Gua Musang Muhammad Azmawi Fikri Abdul Ghani disahkan positif COVID-19 pada 9 Januari lalu. Pegawai Tengku Razali Lokman Abdul Ghani sebelum ini juga disahkan positif COVID-19 dan menerima rawatan di Hospital Kuala Lumpur HKL. Semua perolehan vaksin COVID-19 ke dalam negara ini termasuk dari syarikat farmaseutikal China, Sinovac Biotech, tertakluk kepada kelulusan bahagian regulatori farmasi negara NPRA, Kementerian Kesihatan KKM. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Khairi Jamaluddin Abu Bakar berkata, sekiranya kerajaan tidak berpuas hati dengan keselamatan serta keberkesanan vaksin berkenaan, pihaknya tidak akan mengambil vaksin terbabit berkongsi perkembangan berhubung vaksin COVID-19 di Twitternya. Khairi berkata data klinikal Sinovac baru sahaja dikeluarkan dan ia dikaji sebelum memutuskan untuk mengambil atau sebaliknya. Selain itu, bagi memastikan negara ini mempunyai bekalan vaksin yang mencukupi serta mengurangkan masalah kawal selia dan pembuatan, kerajaan akan memperoleh vaksin COVID-19 itu lebih daripada satu sumber. Terdahulu, media melaporkan ujian klinikal Brazil mendapati vaksin Sinovac yang dikeluarkan oleh China berkesan 50.4%. Bulan lalu menerusi vaksin yang sama, Turki mengatakan ia berkesan sebanyak 91.25%, manakala di Indonesia 65.3% keberkesanannya. kes covid-19 hari ini terus merekodkan peningkatan dengan 3337 kes hari ini mengatasi angka tertinggi yang pernah direkodkan pada 12 Januari lepas iaitu 3309 kes ia sekaligus menjadikan jumlah kes aktif meningkat kepada 32377 kes 15 lagi kematian dilaporkan hari ini dan angka itu meningkat kepada 578 orang Sementara itu, jumlah kumulatif COVID-19 dalam negara mencecah 147,855 manakala kes sembuh hari ini ialah 1,710 kes. Prihatin dengan situasi banjir di Pahang yang di Pertuan Agung, Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah sekeluarga hari ini berkenan meninjau beberapa kawasan di Pekan. Antara kawasan yang dikunjungi adalah Kampung Aceh dengan Al Sultan Abdullah dan Raja Permaisuri Agung Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah berkenan menggunakan sampan ke kawasan itu. Menerusi gambar yang dimuat naik di Facebook Istana Negara, keberangkatan Al-Sultan Abdullah ke daerah itu diiringi Tunku Azizah dan tiga anak anda, Tunku Arif Bendahara Tunku Muhammad Iskandar Riayatuddin Shah, Tunku Panglima Muda Tunku Ahmad Ismail Muazzam Shah dan Tunku Puteri Jihan Azizah Atiyatullah. Baginda berdua turut berkenan melawat pusat pemindahan sementara PPS di Sekolah Kebangsaan Kampung Aceh dan Balaraya Kampung Aceh. Keluarga diraja itu kemudian berangkat ke Kampung Temai menggunakan bot penyelamat Jabatan Bomba untuk meninjau situasi di sana. Dalam kedua-dua lawatan ke Kampung Aceh dan Kampung Temai, baginda berdua turut berkenan menyampaikan sumbangan kepada mangsa banjir. Yang di-Pertuan Agong dan Raja Permaisuri Agong bersama anakanda dijadualkan meneruskan lawatan ke beberapa buah kampung di sekitar pekan yang dilanda bencana banjir. Sementara itu, mangsa banjir di Pahang berkurangan kepada 8,458 orang berbanding 11,413 pada sebelah pagi tadi. Setakat jam 4 petang ini, semua mangsa ditempatkan di 103 pusat pemindahan sementara PPS di tujuh daerah Daerah Pekan merekodkan paling ramai mangsa iaitu 3315 orang diikuti Temerloh dengan 1455 mangsa dan Maran dengan 2075. Sementara itu laporan infobanjir.water.gov.my memaklumkan tiga sungai masih lagi melepasi paras bahaya iaitu Sungai Jelai di Jeram Bungor Lipis, Sungai Pahang di Lubuk Paku, Maran dan Sungai Pahang di Serambi Palohinai Pekan. Di Johor pula masih terdapat 1433 mangsa yang ditempatkan di 13 PPS di lima daerah dengan mangsa tertinggi direkodkan di Johor Baru iaitu 624 mangsa. Berbeza pula di Sarawak apabila jumlah mangsa banjir terus meningkat kepada 1489 mangsa dan ditempatkan di 18 PPS. Kuching merekodkan mangsa tertinggi iaitu 1,243 orang diikuti Samarahan 93, Miri 29 dan Serian 124. Manakala amaran cuaca waspada dengan hujan lebat dijangka berlaku di Betong, Sarike, Sibu dan Mukah. Sementara itu di Sabah, 1,133 mangsa banjir kini ditempatkan di 10 PPS di daerah Beluran, Kota Marudu, Buford dan Pitas. Pelakon YouTube didakwa buat laporan palsu di Rogol. Alhamdulillah bertemu kembali. Tiga ahli geng Samun dicekup selepas dipercayai membunuh rakan sejenayah susulan penemuan mayat seorang lelaki yang hampir reput dalam sebuah kereta di parkir di rumah mangsa di Batu Berendam, Melaka 7 Januari lalu. Siasatan awal mendapati motif pembunuhan adalah disebabkan pergaduhan antara suspek dan mangsa berkaitan kes Samun bersenjata yang dilakukan di sebuah kedai sebenika di Kota Laksamana 4 Januari lalu. Mayat lelaki berbangsa India itu ditemukan dalam sebuah kereta proton perdana yang diletakkan di parkir pangsa puri berkenaan yang dipercayai sudah meninggal dunia lebih 48 jam berdasarkan kesan hentakan benda keras di kepala selain terdapat kesan luka tikaman di perut dan leher. Berdasarkan siasatan pasukan polis, kejadian pergaduhan dan bunuh ini berlaku di rumah pangsa di kawasan itu. Kerana apabila kita tebi ke tempat kejadian tu, kita dapati ada kesan-kesan darah dalam rumah pangsa tu. Dan uh, kita percayai ketiga-tiga suspek ni bawa turun uh, mayat tu dan diletakkan dalam kereta milik si Mati. Dan ditinggalkan di situ. Sebelum uh, ketiga-tiga suspek ni uh, melarikan diri lah. Polis kemudian berjaya menahan seorang lelaki berumur 39 tahun yang menetap di pangsapuri berkenaan pada hari sama dan menemui kesan darah dalam rumah suspek penahanan suspek membawa kepada tangkapan dua lagi rakannya berumur 34 dan 42 tahun di Ipoh Perak pada 11 Januari lepas yang dipercayai turut terlibat dalam pembunuhan berkenaan. Hasil simakan polis turut mendapati mangsa bersama ketiga-tiga suspek dipercayai aktif melakukan samun menggunakan senjata parang sejak dua bulan lepas dengan menyasarkan kedai-kedai yang beroperasi 24 jam. Ketiga-tiga suspek positif metafetamin dan direman sehingga 18 Januari depan. Seorang pelakon drama di YouTube mengaku tidak bersalah atas dua pertuduhan pemerasan selain membuat laporan palsu berhubung perbuatan rogol pada Disember lalu. Tertuduh Nur Hafizah Shamsudin 31 tahun mohon dibicarakan ketika pertuduhan dibacakan di hadapan majistret. Mengikut pertuduhan pertama, tertuduh didakwa melakukan pemerasan kepada seorang lelaki berusia 29 tahun sehingga mendatangkan ketakutan iaitu akan melaporkan kepada polis bahawa lelaki itu telah merogolnya. Kesalahan itu dilakukan di sebuah restoran nasi kukus di Taman Bendahara Pengkalan Cepa kira-kira pukul 3 petang pada 19 Disember tahun lepas. Kesalahan itu memperuntukkan hukuman penjara maksimum 7 tahun atau denda atau sebat jika sabit kesalahan. Bagi pertuduhan kedua, tertuduh didakwa telah memberikan maklumat palsu kepada anggota polis bahawa dia telah dirogol oleh lelaki sama dan seorang lagi lelaki berusia 21 tahun dengan niat agar mereka dikenakan tindakan. Kesalahan itu dilakukan olehnya di kaunter balai polis Kubang Krian kira-kira pukul 12.08 malam pada 20 Disember lepas. Bagi kesalahan itu Nur Hafiza didakwa mengikut seksyen 182 Kanun Kesiksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga enam bulan atau denda maksimum RM2000 atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Mahkamah membenarkan ikat jamin sebanyak RM2500 untuk pertuduhan pertama dan RM1000 bagi pertuduhan kedua masing-masing dengan seorang penjamin. Kes disebut semula 21 Februari. Cubaan 12 pendatang asing tanpa izin parti untuk pulang ke negara asal melalui laluan tikus di sempadan Malaysia Thailand gagal apabila mereka dicukup polis pagi tadi. Kesemua warga Myanmar berusia 18 hingga 35 tahun yang terdiri dari 9 lelaki dan 3 wanita itu ditahan jam 9 pagi oleh anggota dan pegawai Balai Polis Bukit Kayu Hitam dan bahagian siasatan jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kubang Pasu di Kebun Getah Felda Bukit Tangga. Menurut Ketua Polis Daerah Kubang Pasu, Superintenden Muhammad Ismail Ibrahim, kesemua mereka ditahan ketika sedang berjalan kaki menuju ke Kebun Getah di Kampung Berkenaan. Kumpulan parti itu dipercayai masuk ke negara ini melalui sindiket dengan menggunakan kereta dan menjadikan kawasan Kebun Getah Berkenaan sebagai tempat transit sementara. Hasil siasatan, parti terbabit mengaku membayar RM2,900 setiap seorang kepada sindiket warga asing yang berpengkalan di Sitiawan, Perak. Kesemua mereka tidak mempunyai sebarang dokumen pengenalan diri yang sah. Kesemua mereka diserahkan kepada Jabatan Imigresen untuk tindakan lanjut. Penemuan sejumlah senjata api di Sungai Skudai pada 1 Januari lepas oleh pasukan gerakan am PGA Brigit Tengah dipercayai bertujuan untuk dilupuskan. Ketua Polis Johor Datuk Ayub Khan Maidin Piche berkata senjata api berkenaan dipercayai merupakan saki baki senjata api yang disembunyikan seorang pengurus syarikat keselamatan berusia 47 tahun yang ditahan di Kota Tinggi atas kesalahan memiliki senjata dan amunisasi pada Ogos lepas. Satu daripada tujuh senjata api yang ditemui di sungai berkenaan adalah asli, manakala enam lagi merupakan laras rifle airsoft pelbagai jenis yang menyerupai senjata sebenar. Kalau ikut maklumat itu, 20 yang dilupuskan dalam sungai ini, so kita dapat tujuh juga. Dan saya dipahamkan hari ini pun ada satu lagi yang kita dapat uh, senjata airsoft juga. So, sebab arus deras juga, so, uh, mungkin memakan masa sedikit. Menurutnya, 20 suspek terdiri daripada tujuh lelaki tempatan dan 13 warga Indonesia berumur 21 hingga 50 tahun ditahan dan disiasat mengikut Seksyen 201 Kanun Kesiksaan dan Seksyen 34 Kanun Yang Sama. Hasil siasatan turut mendapati seorang daripada 20 suspek merupakan pengurus syarikat alatan perkhemahan yang juga adik kepada suspek utama. Mengulas mengenai isu yang mengatakan Johor menjadi tempat penyeludupan senjata api, Dato' Ayub berkata perkara itu tidak benar kerana ia bukannya senjata api yang diseludup dan ia adalah jenis airsoft yang dilupuskan. Dan berikut ikuti paparan harga emas semasa yang dibawakan khas oleh Makmur Gold. Almarhum terkenal Indonesia Syekh Ali Jabir meninggal dunia. Alhamdulillah bertemu kembali. Sejak krisis di Syria terjatuh pada 2011, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB menyifatkannya sebagai krisis terburuk pada abad ini. Rakyat Syria terus menderita dan mereka tiada pilihan selain terpaksa menjadi pelarian di negara sendiri. Malah ada juga yang berlindung di kem di sempadan Turki dan Lubnan prihatin dengan nasib mereka yang tinggal di kemah usang serta mengharapkan ihsan orang ramai untuk menjamah makanan. Pertubuhan Peduli Instan Malaysia konsisten mengulurkan sumbangan bagi membantu pelarian di sana meneruskan kelangsungan hidup. Di saat kita lena tidur di tilam empuk, pelarian di sini ketika ini digigit kesejukan melampau dengan suhu mencecah negatif 5 darjah Celsius. Lumrah tinggal di kem pelarian pastinya mempunyai kekurangan. Antara rela dan terpaksa, mereka membakar pakaian mereka sendiri untuk merasai sedikit kehangatan. Begitulah rutinnya bila esok dan hari-hari mendatang. Pertubuhan peduli insan yang aktif menjalankan misi kemanusiaan tidak sesekali melupakan peladan Syria lebih-lebih lagi ketika musim sejuk. Tanpa menunggu lama, Bantuan kecemasan seperti alat pemanas, bahan api, pakaian, selimut dan pek makanan akan dihantar kepada saudara Syria hasil dari sumbangan orang ramai. Misi bantuan musim sejuk merupakan misi tahunan yang digerakkan oleh Pertubuhan Peduli Insan Malaysia memandangkan suasana di sana yang sangat kritikal. Insya-Allah dalam misi kali ini kita akan pergi ke uh, Lubnan dan juga Turki uh, di Utara Syria. Oh, sekurang-kurangnya insya-Allah kita ingin menyalurkan uh, bantuan kecemasan kepada 50,000 keluarga. Misi berkenaan dijalankan selama 15 hari dan diharap dapat mengurangkan kesengsaraan mereka untuk mengharungi kehidupan seterusnya. Misi ini dilihat begitu penting bagi pelarian Syria kerana dengan sumbangan yang kita buat dan kita kumpulkan selama ini dapat membantu anak-anak kecil yang tidak begitu kuat dalam menghadapi musim sejuk ini begitu juga kita berikan bantuan-bantuan asas yang diperlukan oleh setiap keluarga pelarian Syria di kem-kem di sana Kempen Musim Sejuk Peduli Insan ini akan berakhir pada 28 Februari Orang ramai yang ingin membantu sumbangan boleh disalurkan ke akaun CIMB Islamik bernombor 8009933448 atau layar di laman web www.berduliinsan.org. Ulama terkenal di Indonesia, Syekh Ali Jabir, menghembuskan nafas terakhir di Rumah Sakit Cempaka Putih, Jakarta, Indonesia hari ini. Beliau dilaporkan sedang menjalani rawatan COVID-19. Bagaimanapun, punca sebenar kematian masih tidak dapat dipastikan selepas ada laporan menyatakan alaihiram negatif virus itu sebelum meninggal dunia. Sheikh Ali Jabir atau nama sebenarnya Ali Saleh Muhammad Ali Jabir, 44 tahun, meninggal dunia pada jam 8.30 pagi waktu Indonesia Barat. Alirham pernah disahkan positif COVID-19 pada 29 Disember 2020 dan dimasukkan ke unit rawatan rapi ICU. Alirham Sheikh Ali Jabir yang berketurunan Arab lahir di Madinah Arab Saudi. Beliau mendirikan rumah tangga bersama warga Indonesia dari Lombok pada 2008 sebelum mendapat taraf kewarganegaraan Republik itu pada 2012. Pendakwah bebas itu popular di aplikasi Instagram, YouTube dan TikTok serta sering muncul di pelbagai stesen televisyen tempatan. Al-Irham juga aktif sebagai guru Al-Quran, imam dan pendakwah di Masjid Besar Al-Muttaqin Cakranegara, Lombok. Presiden Donald Trump muncul Presiden Amerika Syarikat AS pertama yang berdepan pendakwaan atau impeachment sebanyak dua kali. Ia selepas majoriti ahli Dewan AS mengundi untuk mendakwa Presiden itu atas perbuatan menghasut untuk melakukan pemberontakan. Pendakwaan itu dibuat seminggu sebelum Trump melepaskan jawatannya kepada bakal Presiden Joe Biden yang dijadual pada 20 Januari ini dalam pengundian itu, 232 ahli Dewan menyokong dan 197 menentang. 10 ahli Parti Republikan turut memberikan undi bersetuju. Ia berbeza dengan undian usul mendakwa Trump kali pertama pada Disember 2019 yang menyaksikan tiada perwakilan Republikan menyokong. Trump didakwa menghasut dan membangkitkan sentimen pemberontakan dalam kalangan penyokongnya setelah mendakwa wujud penipuan dalam pilihan raya Presiden dan kemenangannya dicuri. Penyokong fanatiknya kemudian bertindak melakukan rusuhan dan menceroboh bangunan Capitol. Insiden itu mengorbankan lima nyawa. Sehingga kini Washington DC masih dalam keadaan berjaga-jaga susulan wujud ancaman keganasan bersenjata. Dan berikut rangkuman berita antarabangsa yang lain. Sebuah helikopter dilihat terbang rendah pada jarak tujuh meter di sebuah jalan di Bandar Bengbu Timur China. Juruterbang Zhang Jizheng yang dalam sesi latihan penerbangan bertindak sedemikian kerana mahu membantu seorang pekerja pembersihan menyapu daun-daun kering. Sebuah pesawat terempas di Bandar Oyster Bay New York selepas dilaporkan mengalami masalah kegagalan enjin. Nahas mencemaskan itu sempat dirakam kamera keselamatan di kawasan terbabit. Juru terbang pesawat berkenaan dilapor serius namun stabil. Aksi kejam mengejar sebuah van kombi berakhir dengan penangkapan pemandu terbabit yang cuba melarikan diri dari pemeriksaan polis di Lebuh Raya, Lima, Peru. Pemandu berkenaan sebelum itu bertindak melanggar seorang anggota polis dan memecut laju. Kejadian itu dirakam sebuah kamera di topi keledar seorang penunggang motosikal. Sekian berita Ahli Jerah. Teruskan berbuat baik walaupun kita bukan orang baik sebab kita tak tahu kebaikan mana yang boleh membawa kita ke syurga. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.